Bekas Pengerusi Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Ferda, Tan Sri Mohd Isa Samad dilepas dan dibebaskan oleh Mahkamah Rayuan Putrajaya pada Selasa daripada 9 pertuduhan rasuah RM3 juta berkaitan pembelian Merdeka Place Hotel Suite MPHS di Kuching, Sarawak. Keputusan sebulat suara dibuat panel 3 hakim dipengerusikan Datuk Weza Alamaidin Mira yang bersidang bersama Datuk Ahmad Zaidi Ibrahim dan Datuk SM Community Supiah. Pada 3 Februari 2021, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur mensabitkan Tan Sri Mohd Isa atas 9 pertuduhan rasuah RM3 juta berkaitan pembelian Merdeka Place Hotel dan Suite di Kuching, Sarawak oleh Ferda. Kesalahan itu didakwa dilakukan di tingkat 49 Menara Ferda Platinum Park No. 11 Persiaran KLCC Kuala Lumpur antara 21 Julai 2014 hingga 11 Disember 2015. Hakim Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali yang kini Hakim Mahkamah Rayuan menjatuhi tertuduh hukuman penjara 6 tahun bagi setiap pertuduhan menjadikan keseluruhan 54 tahun serta denda RM15.45 juta atau penjara 18 tahun jika gagal membayar denda berkenaan. Bagaimanapun Tan Sri Mohd Isa hanya perlu menjalani hukuman penjara 6 tahun apabila mahkamah memerintahkan kesemua hukuman itu berjalan serentak. Mahkamah menaikkan jumlah jaminan daripada RM800,000 kepada RM1.5 juta dan tertuduh perlu melaporkan diri di Balai Pers berdekatan setiap satu hari bulan hingga rayuan selesai. Saya menghormati Tan Sri Isa ini sebagai seorang yang amat sabar, sentiasa menerima apa sahaja keputusan. Kalau kita lihat di Mahkamah Tinggi dahulu, beliau telah disabitkan dan dijatuhi hukuman, beliau masih sabar, percaya kepada sistem kehakiman yang ada di negara kita untuk meletakkan harapan kepada mahkamah untuk melihat keterangan yang ada bagi memastikan bahawa akhirnya beliau terbela, bahawa tiada keterangan yang jelas mengaitkan beliau dengan tuduhan seperti mana yang dibuat. Dan apa yang telah pihak hakim menyatakan tadi adalah berkaitan dengan keterangan yang ada itu tidak ada kredibiliti saksi yang memberikan keterangan terhadap Tan Sri Isa dan juga tiadanya keterangan yang jelas yang menunjukkan bahawa Tan Sri Isa telah menerima wang suapan seperti mana yang dipertuduhkan. Walau bagaimanapun kita ada satu lagi rayuan, satu lagi peringkat rayuan. Andai kata pihak pendakwaan mereka boleh membuat rayuan kalau sekiranya mereka tidak berperhati dengan keputusan ini, dan walaupun sekalipun pihak pembelaan ataupun pihak Tan Sri Isa, kami sentiasa bersedia untuk meneruskan kes ini hingga ke peringkat yang terakhir.